Terima kasih kepada mereka yang berikan cadangan untuk video kali ini. Pada mereka yang lain yang nak berikan cadangan, sangatlah dialu-alukan. Komen saja dekat bawah. Walaupun Malaysia adalah antara negara yang kecil di dalam dunia, namun Malaysia mempunyai banyak lokasi yang cantik, indah dan menarik. They like to get the landmarks. Ini telah menarik banyak pembuat filem terkenal seperti Hollywood, Bollywood, Kollywood ataupun Chollywood memilih Malaysia sebagai lokasi penggambaran mereka. Six weeks in Malaysia. Malaysian women. Selain itu, banyak pelakon Malaysia juga telah membanggakan Malaysia apabila dipilih berlakon di dalam filem antarabangsa seperti Bella Rahim di dalam Train to Busan, Peninsula dan banyak lagi. Kalau korang nak tengok siapa pelakon-pelakon yang lain tu, korang boleh ke video Faktau 12 pelakon Malaysia yang pernah membintangi filem luar negara. Di mana beliau memegang watak sebagai kerani hotel. Jadi dalam video kali ini, jom beli popcorn dan tonton. Sepuluh filem terkenal antarabangsa yang difilemkan di Malaysia tapi ramai tak perasan. Sebelum tu, jangan lupa subscribe Faktau tau. Dan jangan lupa tekan loceng. 10. Venom. Antara filem favorite Faktau tahun 2018. Semasa pembukaan cerita ini, roket angkasa yang membawa simbiot makhluk asing telah terhempas di sebuah hutan. Yang menariknya ialah menurut netizen di media sosial, lokasi penggambaran tersebut difilmkan di hutan simpan di Sibu, Sarawak. Terdapat banyak adegan di mana pelakon bertutur menggunakan bahasa tempatan dan bahasa Melayu di awal pembukaan filem itu. Cepat! Hati air! Namun selepas melakukan sedikit penyelidikan, lokasi penggambaran itu sebenarnya adalah set yang dibuat semula di Atlanta, Georgia. Namun adegan di lapangan terbang Sibu mungkin berlatar belakangkan lokasi yang sebenar. 9. Filem ini bukan sahaja menjalankan penggambarannya di Malaysia, namun difilemkan sepenuhnya di sini, iaitu di dua lokasi favorite penerbit luar negara, Kuala Lumpur dan Langkawi. Filem ini mengisahkan tentang pembuat filem Arjun Rampal yang menuju ke Malaysia untuk membuat penggambaran filem ketiga dalam triloginya. Itihas ke sabse mahan choron mein se ek mana ja raha hai. Dia kemudian bertemu dengan pembuat filem dari London, Jacqueline Fernandez, dan cinta mula bekar antara mereka berdua. Bila Faktau tengok muzik lagu untuk filem ni, teringat watak Azroy dalam filem Gila-Gila Remaja. Lapan. Crazy Rich Asians. The Nick you're dating is Nick Young. You guys know them or something? Hells yeah. Kalau nak mention setiap lokasi yang pernah menjadi penggambaran dalam filem ini di Malaysia, mesti sampai sudah tak habis. Those are your fingers. Walaupun filem ini berlatarkan negara Singapura, namun kebanyakan adegannya difilemkan di Malaysia. Antaranya ialah Pulau Rawa di Johor, Carcosa Seri Negara di Kuala Lumpur dan Penang's Chong Fat Zee Mansion di Penang. So what was the best part about being in Malaysia for the show? The food and the people. Namun menurut Faktau, walaupun tanpa penggambaran di Malaysia, filem ini pasti tetap menjadi kebanggaan rakyat Malaysia kerana ia dibintangi oleh pelakon terkenal Henry Golding yang berasal dari Sarawak. They told me that you're like the Prince William of Asia. That's ridiculous. Much more of a Harry. Untuk mengetahui dengan lebih lanjut pasal pelakon yang kacak macam Faktau ni, korang boleh ke video 12 pelakon Malaysia yang pernah membintangi filem luar negara. Di situ Faktau ada bercerita dengan lebih terperinci lagi pasal pelakon terkenal ini.
I'm gonna miss the silence and nature. Jumpa lagi. Bye bye. Nama beliau Tujo. Battle of the Dam. Welcome to hell. There's no way out of the infection zone. Filem ini berkisarkan tentang seorang askar upahan, lakonan Dolph Lundgren, yang terkenal dengan wataknya sebagai Gunnar Jensen di dalam The Expendables, yang diupah untuk menyelamatkan seorang remaja perempuan yang terperangkap di dalam sebuah bandar yang telah dipenuhi oleh zombie. Why are you here? The girl. They're looking for you. Apa yang menariknya ialah lokasi penggambaran filem ini adalah sekitar Johor Bahru, seperti dataran bandaraya Kota Iskandar di Nusa Jaya dan juga di sekitar pusat bandar Johor Bahru. What are you? Advanced utility robots. You dangerous? Yes. Kebanyakan pelakon lagak ngeri dan zombie juga diambil di kalangan rakyat Malaysia. Zombies, killer robots. Nice town you got here. 6. Kabali. Fakta masih teringat lagi apabila rakyat Malaysia tanpa mengira umur dan kaum dilanda demam filem Kabali yang dilakonkan superstar Rajinikanth. Semua media sosial dipenuhi dengan post filem ini. Filem ini turut menyaksikan kemunculan pelakon-pelakon Malaysia, iaitu Rosham Noor, Norman Hakim dan Zack Taipan. Kebanyakan lokasi penggambaran filem ini berada di Malaysia. Cuba jelah korang tengok poster filem ini. Gah mercu tanda bendera berkembar Petronas tersergam indah. Selain mendapat penghargaan tayangan perdana di Malaysia, filem Kabali juga merupakan filem Tamil pertama yang dialih suara kepada bahasa Melayu di Malaysia. Tapi sebenarnya tak pelik pun filem ini mendapat sambutan luar biasa di Malaysia, sebab memang rata-rata rakyat Malaysia memang menyukai filem Tamil atau Hollywood dan Bollywood ini. Lebih-lebih lagi bila lipat baju petang-petang sambil tengok cerita Tamil dekat TV3. Tak lupa dengan lagi. 5. Black Hat. Chris Hemsworth yang memegang watak Thor dalam siri Avengers merupakan watak utama dalam filem ini. Filem ini menceritakan tentang Nicholas Hathaway yang dilakonkan Chris Hemsworth yang dipenjarakan kerana menggodam kad kredit, membantu menjejaki seorang penggodam atau hacker yang meletupkan penjana nuklear di Hong Kong. Penggambaran filem ini di Malaysia mengambil selama 5 minggu, melibatkan lokasi-lokasi seperti di Kuala Lumpur, Port Klang, Pulau Pangkor dan Perak. Agak-agak bila geng-geng di Avengers yang lain nak datang Malaysia? Tapi kat Malaysia ni kita dah ada Tony Stark tau. Silakan Shamisa! Bang, silakan bang. 4. Mechanic Resurrection. Siapa tak tengok lagi cerita ni? Fakta berani bagi 5 bintang. Ha. Pelakon di dalam cerita ini memang top A, seperti Jason Statham, Jessica Alba dan Dato' Michelle Yeoh. Each death must look like an accident. Your specialty, I believe. Terdapat banyak elemen Malaysia yang dimasukkan di dalam cerita ini, seperti apabila Jason terpaksa pergi ke penjara di Kedah untuk membunuh orang. Namun, penjara di Kedah tu bukan kat Kedah pun, sebab penjara tu di tepi laut. Tetapi semasa di dalam penjara itu, terdapat warden dan polis bercakap dalam bahasa Malaysia. Berhenti, jangan bergerak. Namun terdapat juga adegan yang diambil di Georgetown, Penang. 3. The Viral Factor.
Filem aksi arahan pengarah terkenal Hong Kong, Dante Lam ini menampilkan Jay Chou dan Nicholas Tse sebagai watak utama. Kalau korang nak tahu, The Viral Factor telah menjalani penggambaran di beberapa lokasi terpilih sekitar Kuala Lumpur seperti KL Central, Pavilion, KLCC, Menara Petronas dan Unit Udara Polis. Penggambaran mengambil masa selama 2 bulan dan kos penginapan mereka sahaja mendelan belanja sebanyak RM70,000. 80% daripada adegan dalam filem ini adalah dirakam di Malaysia. Selain itu, semasa dalam proses pembuatan filem ini, penerbit telah meminjam helikopter, kereta polis dan lain-lain dari pihak polis dan tentera Malaysia. Nasib baik Jay Chou tak drift dekat jalan nak naik genting. Mau kena saman dia. 2. Mission Impossible Rogue Nation. Di dalam filem Mission Impossible Rogue Nation, terdapat adegan di mana watak Luther yang dilakukan oleh Ving Rhames yang menggunakan bendera Kuala Lumpur untuk menghantar signal untuk menggodam kapal terbang. Di dalam adegan itu, dia mengatakan bahawa dia sudah berada di Malaysia selama 2 hari. Benji needed my help. I didn't need help. I needed assistance. It's a different thing. Walaupun adegannya hanya sebentar, tetapi ia cukup membanggakan rakyat Malaysia yang amat menggemari filem aksi Mission Impossible ini. Sebelum kita ke nombor 1, jom kita tengok honorable mention, Anna and the King. Women do not stand in the presence of His Excellency. After This, Our Exile, Beyond Rangoon, Entrapment, Fair Game, Indochine, Last Caution, Police Story 3, Super Cop, Road to Dawn. The Garden of Evening Mist, The Sleeping Dictionary dan berpuluh lagi filem Bollywood dan Jollywood. 1. Dawn. Come closer. Aur ye hai Dawn. Pada tahun 2006, bintang Bollywood terkenal Shah Rukh Khan telah menjalani penggambaran filem Dawn di Malaysia dan ini telah mencetuskan keterujaan rakyat Malaysia kerana tidak menyangka Malaysia dipilih menjadi lokasi penggambaran utama filem itu. Filem arahan Farhan Akhtar itu memulakan penggambaran pada April 2006 dengan 80% berlaku di sekitar Kuala Lumpur dan Langkawi. Selepas filem pertama berjaya meraih kutipan memberangsangkan di seluruh dunia, filem itu kembali dengan sequel Dawn 2 2011 yang masih mengekalkan Kuala Lumpur dan Langkawi sebagai lokasi utama dengan tambahan Negeri Melaka atau Penjara Melaka. Namun sebenarnya dua filem itu bukanlah filem Shah Rukh Khan pertama penggambaran beliau di Malaysia. Semasa penggambaran filem 1, 2, 4, terdapat babak lagu di dalam filem itu yang dibuat di sekitar KLCC dan Bukit Bintang. Maka tidak hairanlah Shah Rukh Khan menerima gelaran Datuk pada tahun 2008. I thank actually more than even in the state, I think I want to thank the people of Malaysia. Kalau korang nak tahu, Shah Rukh Khan merupakan pelakon lelaki nombor 1 yang terkaya di dunia dengan nilai sebanyak $600 juta yang meninggalkan Tom Cruise di tempat kedua dengan nilai $570 juta dan George Clooney di tempat ketiga dengan nilai $500 juta. Hebat penangan Bollywood, satu dunia demam. Ha, korang terkejut kan? Banyak director-director antarabangsa yang memilih Malaysia sebagai lokasi penggambaran kerana tempatnya yang menarik dan penuh dengan seni dan budaya. Bangga kan bila tengok bangunan KLCC keluar dalam filem antarabangsa? Okeylah, itu saja untuk video kali ini. Jumpa lagi. Bye.